نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ثم تم نجد رحمة الله. Hari ini saya nak bahaskan satu isu yang bagi saya ada hikmah di sebalik satu tuduhan melulu daripada seorang penceramah. Moga Allah bagi dia hidayah. Penceramah ini sentiasa saya doakan di bulan Ramadan, moga Allah Subhanahu wa taala berikan hidayah kepada penceramah yang terkenal itu, yang sentiasa suka label orang yang ikut sunnah sebagai Wahabi. Saya doakan Allah Subhanahu wa taala bukakan hati dia dan supaya dia insaf. Kerana ustaz ini terlalu ta'assub kepada fahaman tertentu dan dia sentiasa label umat Islam yang ikut sunnah sebagai Wahabi. Sedangkan perkataan Wahabi tidak ada. Dan tuduhan bila kita menuduh orang Islam yang tidak sependapat dengan kita sebagai Wahabi, satu tuduhan yang tidak berasas dan tidak cerdiklah, boleh kata. Kerana kita ada Quran dan Sunnah. Dan kita umat Islam, Allah Subhanahu Wa Taala dah sebut bahawasanya sentiasa ada kumpulan yang Allah Subhanahu Wa Taala akan tunjuk hidayah kepada mereka. Tengok dalam surah Al-Baqarah, Allah Subhanahu Wa Taala sebut, "Kana an-nasu ummatan wahidah fab'atha Allahu an-nabiyyina mubashshirina wa mundhirin." وَأَنزَلَ مَعَهُمُ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ لِيَحْكُمَ بَيْنَ النَّاسِ فِي مَا اخْتَلَفُوا فِيهِ وَمَا اخْتَلَفَ فِيهِ إِلَّا الَّذِينَ أُوتُوهُ مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَاتِ بَغْيًا بَيْنَهُمْ فَهَدَى اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا لِمَا اخْتَلَفُوا فِيهِ مِنَ الْحَقِّ بِإِذْنِهِ والله يهدي من يشاء الى صراط مستقيم. Manusia ni dulu satu umat, tapi Allah Subhanahu wa taala bila berlaku zaman berzaman berlalu dan manusia makin jauh daripada akidah tauhid, Allah Subhanahu wa taala utuskan nabi dan rasul. Setiap nabi ada kitab, dan kitab ini Allah Subhanahu wa taala turunkan dengan kebenaran. Nabi akhir zaman, nabi penutup segala nabi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan Allah Subhanahu wa taala utuskan Al-Quran dengan Rasulullah untuk mengadili kita, untuk jadikan rujukan. Tapi kita Al-Quran dan sunnah. Tapi manusia tetap ada khilaf. Wa ma ikhtalafa fihi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhum al-bayyinat baghyan. Masalah umat Islam ni, walaupun ada Quran dan sunnah, mereka berpecah belah. Kenapa? Sedangkan masalah yang berlaku, perpecahan ini bukan di kalangan orang awam, di kalangan orang ilmuwan. Kenapa? Allah kata wa makhtalafa alladhina utuhu bim wa makhtalafa fihi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhum albayyinat. Fab'atha Allahu an-nabiyyina mubashshirina wa mundhirina wa anzala ma'ahum al-kitaba bil-haq liyahkuma bayna an-nasi fi makhtalafu fihi wa makhtalafa fihi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhum albayyinat baghyan bainahum. Yang berpecah belah walaupun ada Quran dan sunnah adalah orang yang telah diberikan ilmu. Kerana baghyan,
Jadi kadang-kadang kita tengok ulama ni, dia tidak menyebelahi kebenaran. Sebab dia deki. Dia tahu kebenaran ini akan terletak di dengan satu ulama. Tapi kalau dia ikut ulama ini, sedangkan dia seorang ulama yang ada follower dan pengikut, maka kedudukan dia akan tercemar ataupun jatuh di mata pengikut dia. Maka dia terpaksa akan yani yahidu anil haq hatta la yasquta fi a'yuni atba'ih. Kadang-kadang orang ilmuwan ni sanggup meninggalkan kebenaran demi menjaga kepentingan diri sendiri dia. Sebab takut dia nanti image dia di mata pengikut dia akan jatuh. Tapi Allah Subhanahu wa taala pilih satu kumpulan akan ikut kebenaran Al-Quran dan Sunnah. وَمَا اخْتَلَفَ فِيهِ إِلَّا الَّذِينَ أُوتُوهُ مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَاتُ بَغْيًا بَيْنَهُمْ فَهَدَى اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا لِمَا اخْتَلَفُوا فِيهِ مِنَ الْحَقِّ بِإِذْنِهِ فَهَدَى اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا لِمَا اخْتَلَفُوا فِيهِ مِنَ الْحَقِّ. Bila ada manusia ada khilaf, tetap ada satu kumpulan Allah Subhanahu wa taala akan memberikan petunjuk kepada mereka supaya jumpa kebenaran. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila diutuskan, baginda tidak diutuskan untuk kita khilaf dan pecah belah. Setuju tak? Rasanya semua setuju dengan saya. Adakah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutuskan untuk kita menjadi puak-puak yang bertelagah, yang bergaduh? Aku Syafi'i, aku ikut Syafi'i, aku Hambali, aku ikut Imam Ahmad bin Hanbal, aku Maliki. Maka kita 4, 5, 6 mazhab ni bergaduh. Aku ikut Imam Bukhari, kamu semua sesat. Tak, tuan. Ulama ini sebenarnya ulama yang hebat. Dan ulama ini ijtihad. Kita sanjung semua ulama. Kita sanjung Imam Al-Bukhari, kita sanjung Imam Malik rahimahullah, kita sanjung Imam Syafi'i, kita sanjung Imam Ishaq bin Rahawai, kita sanjung Ibn Taymiyah, kita sanjung Ibn Al-Qayyim. Semua ni ulama mujtahid. Kita sanjung Ibn Kathir rahimahullah, kita sanjung ulama salaf. Ayyub As-Sakhtiani rahimahullah, kita sanjung Abu Qulaba, kita sanjung Hassan Ibn Atiyah, kita sanjung Imam Al-Auza'i. Semua ulama ini ulama yang hebat. Tetapi mereka kadangkala ada ijtihad. Kadangkala ijtihad mereka menepati sunnah, tapi kadangkala ijtihad mereka mungkin tersasar. Jadi dalam isu cara sujud Rasulullah, saya cari. Sebab cara sujud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adakah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sujud atas tangan dahulu ataupun lutut dahulu? Saya nak tahu. Saya bukan nak ikut mazhab semata-mata nak ikut buta tuli. Saya bukan nak ikut satu pendapat kerana saya nak sokong sebuah negeri ataupun nak sokong sebuah ustaz ataupun saya nak sokong sebuah negara. Tak. Saya nak cari sunnah Rasulullah. Nasihat saya dalam apa jua khilaf, ij'al nasba a'yunika an tabhath an sunnatin nabi. Awak sebagai umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bila nak cari satu hukum, jadikanlah. Bila nak cari satu hukum, bila nak cari kebenaran, jadikanlah perkara yang paling utama di depan mata awak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bagaimana dia sujud. Salat Rasulullah bagaimana? Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, "Sallu kama ra'aitumuni usalli." Duduk situ. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, "Sallu kama ra'aitumuni usalli." Salatlah kamu seperti mana kamu melihat aku salat. Baik, isu sekarang ni saya buat cara simple insya-Allah dan senang, sebab kalau nak tengok bahas ulama tinggi. Baik. Salat hadis khilaf ini berlaku kuat, rupanya saya baru tahu ada khilaf yang sangat kuat berlaku antara ulama dulu sampai Ibnul Qayyim rahimahullah, Imam Ibnul Qayyim, dia sangat-sangat menyokong pendapat yang dikatakan kena sujud mula dengan lutut dulu. Maksudnya bila kita turun daripada i'tidal, kita sujud nak duduk, rupanya kena sujud atas lutut. Itulah pendapat Ibnul Qayyim. Dan dia pegang satu hadis, iaitu hadis hadis Wa'il ibnu Hujr Al-Hadrami. Dia sahabat, masya-Allah sahabat hebat. Tapi hadis dia yang diriwayatkan oleh Yazid ibnu Harun an Syarik ibnu Abdullah. Syarik ibnu Abdullah ibnu Abi Syarik Al-Qadi, Syarik ibnu Abdullah
يزيد بن هارون شريك ابن عبد الله عن عاصب ابن كليب عن أبيه يعني كليب ابن شهاب عن وائل. حديث إني دي بقن كوا أوليه ابن قيم سبلهم دي إمام أحمد بو بقن جوغا حديث إني إمام الشافعي رحمه الله دي دوسيتو سبعنا تي قويا إمام أحمد يعني رمي علماء يمنيكم بندبات سجود التسلطو. Ada satu hadis, hadis sahih. Hadis syarik ni, syarik Ibn Abdullah, sebenarnya saya kaji dia sebab saya nak tengok kenapa ulama kata hadis daif. Ulama hadis kata hadis ini daif. Hatta Imam Al-Albani rahimahullah wa syekhuna Abu Ishaq Al-Huwaini hafizahullah wa afah, Syekh Abu Ishaq Al-Huwaini rahimahullah menjelaskan isu ni sangat detail sampai saya tenang hati. Tapi Ibn Baz, Syekh Ibn Baz rahimahullah, Syekh Ibn Baz wa ulama Saudi, Syekh Ibn Baz, semua ulama Saudi, hatta Ibn Uthaymin kalau tak silap, mereka sokong bahawasanya sujud yang ikut sunnah, mereka berpendapat bahawasanya kena sujud atas lutut baru letak tangan. Saya nak tahu di manakah sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Sedangkan hadis Abu Hurairah yang diriwayatkan oleh Imam Abu Dawud bisanadin sahih, hadithun sahih, ulama hadith sepakat bahawasanya hadith ini hadith sahih, iaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal ala, yani naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, saya tengok hadith hatta supaya saya tak silap, insyaallah saya tak nak silap dalam hadith ini. Hadith rawahu Abu Dawud wa Darimi qala alaihi salatu wasallam إذا سجد أحدكم فلا يبرك كما يبرك البعير. رسول الله صلى الله عليه وسلم kata sekiranya seorang di kalangan kamu bila sujud, jangan sujud ikut cara ba'ir. Jangan sujud cara unta, al-ba'ir yang unta. وليضع يديه قبل ركبتيه. Dan يضع يديه, dia letakkan tangan dulu bila kita sujud. Dah سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد. Allahu Akbar. Sepatutnya jangan letakkan lutut sebelum tangan. Dan Rasulullah SAW kata jangan sujud secara unta, kerana unta dia akan letakkan lutut dia dulu bila duduk. Dan ingat wa rukbatay al-ba'ir fi yadayh. Kena ingat rukbatay al-ba'ir fi yadayh. Tapi kita ni lutut kita, jangan samakan kita yani Rasulullah SAW cakap kat sini idza sajada ahadukum fala yabruk kama yabruk al-ba'ir. Cuba tengok cara ba'ir unta, bagaimana unta duduk, dia akan turun atas lutut dulu, letak lutut baru letak tangan. Tapi kita dilarang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dilarang untuk sujud begini. Jadi hadis ini hadis sahih, di manakah yang betul ikut sunnah? Harap-harap insyaAllah Allahumma a'inni ala al-mubayyin. Mudah-mudahan saya akan detailkan cara ini. Dan ingat, saya bukan nak sokong mana-mana pihak. Ingat, sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saya tekan tidak ada kaitan dengan Saudi. Sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak ada kaitan dengan Asy'ariyah. Sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak ada kaitan dengan Salafi ataupun orang negeri tersebut. Tak ada kaitan. Sunnah Rasulullah ada, tapi awak kena cari. Sebab itulah pentingnya ilmu, awak kena kaji. Dan kita sebenarnya ikut ilmu hadis. Kalau orang ta'asub kepada fiqh semata-mata, yang orang jahil saya panggil. Ta'asub buta tuli, tanpa dicari. Dia kata, tak, aku ikut. Saya dapat satu mesej daripada syekh, saya kenal syekh ini di Jordan. Dia kata, jangan sebut hadis ini. Awak kena bawa pendapat fuqaha. Saya kata, saya tetap hormat fuqaha. Taib, kalau nak tahu, Imam Malik rahimahullah, Imam Malik satu-satunya ulama di zaman salaf, Imam Malik dia pegang bahawasanya wajib sujud atas tangan dulu. Adakah saya nak sokong mazhab Imam Malik kerana saya suka berdapat dia gitu? Tak. Saya tengok Imam Ahmad rahimahullah, Ibn Baz, Ibn Al-Qayyim, Imam Ahmad, Ibn Al-Qayyim Al-Jawzi, Ibn Taymiyah rahimahullah, dia ada pendapat dia tapi panjang sangat. Cuma Ibn Taymiyah dia dikata dua-dua boleh. Rahmatullah Ibn Taymiyyah. Dimudahkan. Ibn Baz dikata dua-dua boleh. Tapi saya tak, bukan tak puas hati.
Dua cara betul, tapi manakah sunnah Rasulullah? Saya nak tahu, manakah sunnah Rasulullah? Adakah kita patut sujud dahulukan lutut dulu ataupun tangan? Sedangkan hadis Abu Hurairah, hadisun sahih, rawahu Abu Dawud wa Tirmizi wa Darimi, hadisun sahih, qawi. Dan tidak ada masalah, hadis ini sangat kuat. Rasulullah SAW qala idza sajada ahadukum fala yabruk kama yabrukul ba'ir. Rasulullah SAW kata, bila kamu sujud, jangan sujud secara unta. Yani dahulukan apa lutut dulu. Rasulullah larang. Tapi kenapa ada hadis Wa'il Ibn Hujr Al-Hadrami? Bukan masalah sahabat. Sahabat memang kemah. Sahabat ni hebat. Tapi hadis Wa'il, yani saya kata hadis Wa'il, yang ada dalam Sunan Abi Dawud wa Tirmizi, dikatakan, dikata, aku tengok Rasulullah SAW sujud atas lutut dulu, baru letak tangan. Di manakah yang betul? Baik, jom kita tengok. Ibnul Qayyim, saya tengok dulu Ibnul Qayyim. Ibnul Qayyim memang bantai habis hadis Abu Hurairah. Iaitu hadis Rasulullah SAW yang melarang kita sujud seperti unta, iaitu dahulukan sujud dengan lutut. Dan Rasulullah kata, wal yadha' yadayhi qabla rukbatayhi. Maka Rasulullah SAW tekan, letak tangan dulu bila kita sujud. Nanti saya tunjuk cara Rasulullah. Sujud, letak tangan dulu sebelum lutut. Kenapa Ibnul Qayyim bantai hadis ini? Ibnul Qayyim hujah dia banyak, tapi saya ambil yang paling simple. Sebab memang banyak Ibnul Qayyim memang, tapi saya hormat Ibnul Qayyim rahimahullah, alim. Bukan kita maksudnya kita bila menentang fahaman dia ataupun kita menentang pendapat dia, maksudnya dia salah. Tapi kita tengok ilmu al-hujah. Dia kata hadis Abu Hurairah ni, dia kata mansukhun bi hadithin akhar. Dia kata hadis yang Rasulullah SAW suruh kita elakkan sujud cara unta dan dahulukan tangan sebelum lutut, dia kata hadis ini mansukh. Bila saya tengok ulama seperti Syekh Abu Ishaq hafizahullah, Abu Ishaq Al-Huwaini dan Syekh Al-Albani rahimahullah, dan Syekh Syekh Ahmad Syakir, tapi meninggal rahimahullah, Abu Al-Ashbal rahimahullah, hebat dia. Ulama ni hebat. Dia orang kata sebenarnya, bagaimana hadis Abu Hurairah yang sahih dimansuhkan dengan hadis daif? Dibawa satu hadis daif, iaitu hadis, kalau tak silap lah, hadis Mus'ab ibn Sa'ad ibn Abi Waqas. Tapi rupanya hadis itu daif. Bagaimana hadis Abu Hurairah yang sahih nak mansuh? Mansuh yang nak batalkan dengan hadis yang daif. Satu. Jadi, alhamdulillah, Abu Ishaq Al-Huwaini hafizahullah wa'afah, dan Syekh Al-Albani rahimahullah wa Syekh Ahmad Syakir menjelaskan kat kita bahawasanya hadis yani hadis Mus'ab ibn Sa'd ibn Abi Waqas, hadis yang dhaif, tak boleh mansukhkan hadis yang sahih, iaitu hadis Abu Daud, yani hadis Rasulullah SAW kata wajib kita sujud atas tangan sebelum lutut. Okey, jadi hujah yang pertama letak tepi. Kemudian mereka mempertikaikan hadis hadis Sa'id. Sebenarnya hadis ini ada juga, bukan hadis dalam Sunan Abi Dawud, warawahu Ibn Abi Shaybah, warawahu Sa'id Ibn Mansur fi sunanih. Ada satu ulama hebat tapi kita tak kenal, Sa'id Ibn Mansur Al-Makki rahimahullah, antara ulama yang ada Sunan Sa'id Ibn Mansur. Dia ada Sunan rasanya dalam 10-11 jilid, Masya Allah, tapi kita tak baca dan kita tak kaji. Al-Imam Sa'id Ibn Mansur ihtaja bihadal hadith. طيب حديث سعيد بن منصور رواه ابو داود dan سعيد بن منصور adalah guru imam Abu Daud rahimahullah. حديث اليه قال حدثنا عبد العزيز محمد حدثنا محمد اكي apa pertikaian Ibnu Qayyim rahimahullah mengenai hadis ini. Tengok, saya tetap hormat Ibnu Qayyim dan saya sanjung ulama terdahulu, tapi kita nak bahas secara ilmiah. طيب محمد ابن عبد الله, kata Ibnu Qayyim rahimahullah, dikata hadis Sa'id ibn Mansur, ini hadis Abu Hurairah, yani hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suruh kita sujud tangan dulu sebelum lutut. Sebelum, saya lupa, sahabat seperti Abdullah bin Umar, kana yadha'u yadayhi qabla rukbatayhi. Imam Bukhari rahimahullah bawa satu hadis, hadis sahabat, iaitu Abdullah bin Umar kana yasjidu ala yadayhi qabla rukbatayhi. Bila saya jumpa hadis Abdullah bin Umar, oh, saya lega sangat. Ya Allah, saya lega. Saya tak nak sokong siapa-siapa. Saya tak pedulikan siapa-siapa. Saya nak cari sunnah mengikut pendapat ulama hadis. Sebab kita kena ikut hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nanti saya akan, saya pernah sebut sebelum ni bagaimana kejahilan puak-puak ta'asuk kepada mazhab yang tak faham prinsip ulama. Nanti insya-Allah saya cerita. Ingatkan saya. Jadi
apakah pertikaian, apakah kenapa Ibn Al-Qayyim rahimahullah mempertikaikan hadis Abu Dawud dan hadis Sa'id Ibn Mansur? Dikata hujah dia Muhammad Ibn Abdullah Ibn Hasan. Muhammad Ibn Abdullah Ibn Hasan ni seorang ulama hebat. Tahu siapa dia ni? Nama dia Muhammad Ibn Abdullah Ibn Hasan Ibn Hasan Ibn Ali Ibn Abi Talib. Nama dia Muhammad An-Nafsul Zakiyah. Dia ni seorang tabi'i. Naam. Dan dia meninggal kalau tak silap. Dia terbunuh tahun 154 kalau tak silap. Betulkan saya kalau salah. Muhammad Ibn Hasan, Muhammad Ibn Abdullah Ibn Hasan Ibn Hasan Ibn Ali. Dia ni cici, cici Ali radhiyallahu anhu. Keturunan Rasulullah. Bukan saya nak menyebelahi dia kerana keturunan Rasulullah, tapi dia ni seorang, mari kita baca pasal dia. Muhammad Ibn Abdullah Ibn Hasan Ibn Hasan Ibn Ali. Dipanggil dia An-Nafsul Zakiyah. Dia ni seorang tabi'i yang sangat baik. Dia ni Ahlul Bait. Tapi jangan ingat saya Syiah pula, tak. Ahlul Bait yang tidak ada, langsung tak ada kaitan dengan Rafidah sekarang. Sekarang ni tidak ada Syiah, sekarang ni ada Rafidah. Yang di Iran ni Rafidah la'anahumullah. Sebab mereka ni memaki hamun sahabat, memaki hamun Abu Bakar dan Umar dan memaki hamun Aisyah radhiyallahu anha. Tapi Muhammad Ibn Abdullah ni, dia ni Qurashi, Hashimi. Dia ni keturunan Rasulullah. Dan dia ni antara para tabi'i dan antara perawi hadis. Dan antara ulama thiqah. Tengok, kata Nisa'i, thiqah. Minta maaf, saya lupa hadis hadis yang saya pegang ni, hadis Abu Hurairah. Bukan setakat Sa'id Ibn Mansur dan Abu Dawud riwayatkan. Saya lupa. Al-Imam Nisa'i pegang. Dan Imam Nisa'i di situ ada hujah yang sangat hebat. Ya Allah. Tapi saya tak hafal sebab panjang sangat. Imam Nisa'i rahimahullah. Qala Ibn Hibban dhakarahu fi tabaqati atba'at tabi'in min kitabih thiqat. Wa qala yarwi an Abi Zinad. Wa qad sami'a min Abi Zinad. Wathaqahu Nisa'i wa qala Al-Bukhari. طيب يعني سبحان الله يعني سيبتوا كده كنا سبوت امام البخاري قال لا يتابع على حديثه تبي وثقه ابن سعد وابن حجر العسقلاني وابن حبان والنسائي طيب دي منين قال تاهن 145 هجره نعم طيب محمد ابن عبد الله ني كات ابن القيم ابن القيم حجه حديثته ابن القيم كات محمد ابن عبد الله ابن الحسن ابن حسن ابن الحسن بن علي تبرتمو dengan ابو الزناد. Abu Zinad, seorang perawi hadis yang hebat. Abu Zinad, Abdullah bin Zakwan al-Qurashi. Yang meninggal tahun 132. Taib. Hujjah Ibn Al-Qayyim, dia kata, kenapa dia tolak hadis Abu Hurairah? Hadis yang kita kena sujud, dahulukan tangan sebelum lutut. Dia kata, Muhammad Ibn Abdullah, Ibn Hasan, Ibn Al-Hasan An-Nafsul Zakiyah ni, dia kata tidak bertemu dengan Abu Zinad. Ataupun, bukan, dia tak kata tak bertemu. Dia kata, lam yasma'. Tapi Al-Imam Nisa'i rahimahullah wal-Imam Ibn Hibban qal waqad sami'a min Ibn Zinad sebab li'annahu asarahu wa hadha ala syartil Imam Muslim. Tak tahu sahabat boleh faham ke tak, tapi memang ni bahasan saya agak dalam, tapi tak tahu orang ikut ke tak ni, wallahu alam. Orang faham ke tak, kesian korang. Kesian pengikut saya. Tak apalah, korang kena belajar macam mana. Sebab saya sayang kat korang, saya nak korang ikut kebenaran. Minta maaf, boleh saya tanya, siapa yang boleh ikut kuliah ni? Dan siapa yang faham? Khadijah faham tak? Zainuddin, okey tak? Zainuddin Aziz? Ke terlalu susah? Kadang-kadang saya ingat saya bercakap seorang. Okey, siapa ni? Zahir, okey. Zahir jelas? Junaidah, waalaikumsalam Syekh. Okey, Junaidah faham tak apa saya cerita? InsyaAllah sihat. Ainun, saya bukan tanya sihat. Saya tanya awak faham ke tak? Tina, waalaikumsalam. Taib. Azmi. Azmi faham betul? Betul ke ni Azmi? Okey, Firdaus. Alhamdulillah faham. Okey. Tenang hati saya. Saya tak nak korang tanya pasal kesihatan saya. Saya alhamdulillah sihat. Sekarang ni saya tanya faham ke tak? Bahrain. Betul Tuan Bahrain? Tuan Bahrain faham betul? Okey. Kalau macam ni, alhamdulillah. Saya lega sangat-sangat. Boleh saya sambung? Masya Allah, ayah cu. Faham, alhamdulillah. Masya Allah, Nur Syam, alhamdulillah. Alhamdulillah, faham. Masya Allah, Julia. Uy, terbaik ni. Saf, faham. Okey, Saf Afandi, Umi. Kena fahamkan. Okey. Baik. Faham, Ustaz? Jelas. Alhamdulillah, Zulhan. Siapa tadi? Masya Allah, Zulhan. Dan yang tulisan macam Rusia ni.
Okey, okay, saya lanjutkan. Baik, barakallahu fikum. Saya tepikan dulu komen supaya saya tumpu pada ni. Baik. Jadi, alhamdulillah, saya happy sangat bila ramai orang faham. Saya happy sangat. Alhamdulillah, saya rasa bertuah hari ini. Baik. Jadi, kita kata Ibn Qayyim rahimahullah mempertikaikan hadis Abu Hurairah ni. Kononnya Muhammad Ibn Abdullah Ibn Hasan, Ibn Hasan Ibn Ali dikata tidak dengar daripada Abu Zinad. Sebenarnya, Muhammad Ibn Hasan. Tengok. Kita ada satu benda dalam hadis kita panggil syartu Muslim. Syartu Muslim, Imam Muslim rahimahullah, kalau dua perawi thiqah dan dapat sanad seperti sanad Muhammad Ibn Abdullah Ibn Hasan An-Nafs Zakiyah ni yang dengar daripada Abu Zinad, okey. Kalau dikata di kalau dikatakan datang sanad di mana disebut dalam sanad ini Muhammad Ibn Abdullah An-Nafs Zakiyah ini, Muhammad An-Nafs Zakiyah telah dengar daripada Abu Zinad, maka Imam Muslim cukup bagi dia mereka hidup di satu zaman, maksudnya mereka hidup di satu tempoh. Sebab ialah Muhammad Ibn An-Nafs Zakiyah lahir tahun 95 Hijrah dan meninggal tahun 145, dan Abu Zinad meninggal tahun 137. Jadi mereka ni ada di satu zaman dan mereka ada di satu tempat, iaitu Madinah. Muhammad Ibn Abdullah An-Nafs Zakiyah ada di satu tempat dengan Abu Zinad, maka mereka yakni Imam An-Nisa'i rahimahullah wal Imam Ahmad Syakir wa Syekh Abu Ishaq Allah afahullah dan wa Syekh Al-Albani rahimahullah, mereka semua kata sebenarnya Muhammad Ibn Abdullah Ibn Hasan Ibn Hasan Ibn Ali An-Nafs Zakiyah ni telah dengar daripada Abu Zinad, maka hujjah kedua Imam Ibn Qayyim dibatalkan. Sebab dia kata ada illah, tapi illah ni tidak wujud langsung. Sebab Muhammad An-Nafs Zakiyah, yani Muhammad Ibn Abdullah Ibn Hasan Ibn Hasan Ibn Ali telah dengar daripada Abu Zinad. Alhamdulillah. Maka hadith ini hadith yang sangat kuat dan sahih. طيب. Kemudian عن أبي الزناد عن الأعرج. الأعرج يعني الإمام الأعرج طبعا أبو الزناد دينا الأعرج ما شاء الله عبد الرحمن ابن هرمز أنا مريد عبد الرحمن ابن هرمز ابن كيسان الأعرج عبد الرحمن الأعرج أدلها أنا مريد أبو هريرة ما كو سند حديث أبو داود سند ين سنة صحيح دان سنة قوي جدي itulah antara dua hujah Ibn Qayyim yang paling jelas di mana ditepikan kerana hujah dia tidak menepati pendapat ulama hadis. Jadi, طيب, apa masalah hadis satu lagi? Kita sekarang ni kita pergi ke hadis hadis Wa'il Ibn Hujr Al-Hadrami. Saya bila cari mengapa طيب, kenapa Ibn Baz rahimahullah, Syekh Ibn Baz ulama Saudi. Bagus juga dia, masya-Allah. Dia macam ya ulama, kita tak nafikan rahimahullah. Tapi saya tak setuju dengan pendapat dia. Kerana Ibn Baz dikata hadis Wa'il Ibn Hujr hadis yang sahih, tapi sebenarnya ulama hadis sepakat hadis ini dhaif. Jom kita tengok hadis dia. Hadis naam, kita tengok hadis ini rawahu Abu Dawud wa At-Tirmizi wa Nisa'i, tapi hadis dhaif. Kenapa? Hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yani hadis Wa'il Ibn Hujr yang dikata raitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza sajada wada'a rukbatayhi qabla yadayhi. Saya tengok kebanyakan ulama dalam yani Imam An-Nisa'i rahimahullah wal Imam Tirmizi, yani la Imam Tirmizi tak, Imam Abu Dawud. Saya tengok Syekh Al-Albani rahimahullah kata hadis ini dhaif. Kenapa hadis ini dhaif? Saya nak tahu. Bukan sebab saya nak sokong Syekh Al-Albani ataupun nak sokong Ibn Al-Qayyim ataupun nak sokong Imam Malik ataupun nak tolak pendapat Imam Syafi'i dan Imam Ahmad. Sebab sekali lagi saya ulang, Imam Syafi'i dan Imam Ahmad memang dikata kalau sujud, kena sujud atas lutut. Sebab itulah saya kata, subhanallah, Syekh Ustaz ni penceramah yang terkenal yang menuduh sebuah negeri, kononnya negeri ini negeri Wahabi. Tak comel. Wahai Ustaz, awak memalukan diri. Awak sebelum nak menuduh ataupun tuduh mana-mana negeri sebagai negeri Wahabi ke apa, awak cuba kaji. Cuba kaji bahawasanya Imam Syafi'i rahimahullah dan Imam Ahmad, mereka berpendapat bahawasanya kena sujud atas
bila sujud dahulukan, turun, bila turun nak sujud, turun atas lutut. Jadi Ustaz Glamour ni, dia bila tuduh sebuah negeri, kononnya negeri Wahabi, kerana imam-imam di sana sujud guna, saya tak pasti dia tuduh kerana mereka turun atas lutut ataupun turun dahulukan tangan dulu. Saya tak pasti. Tapi untuk pengetahuan Ustaz ini, Imam Syafiq rahmahullah berpendapat bahawasanya bila kita turun sujud, turun atas lutut dulu. Tapi Imam Syafiq rahmahullah, bukan kita nak salahkan dia, tapi dia bersandarkan kepada hadis Wa'il ibnu Hujr. Wa'il ibnu Hujr al-Hadrami, hadis dia ni dalam Sunan Nisa'i wa rawahu Abu Dawud wa Tirmizi. Apa masalah hadis ini? Yang dipegang juga oleh Ibnul Qayyim. Jadi dalam isu ni, Ibnul Qayyim menyebelahi Imam Syafi'i. Ibnul Qayyim menyebelahi Imam Ahmad. Tapi sebab tu saya kata, ilmu ni dia tak kenal orang. Ilmu hadis tak kenal orang. Di manakah kebenaran kita ikut? Sebenarnya hadis Wa'il ibn Hujr, saya tertanya, kenapa ulama kata, kenapa mereka kata hadis daif? Sedangkan saya tengok, يعني حديث إني دلما رواية النسائي أخبرنا الحسين ابن عيسى القومسي البسطامي ثقة ترى مسألة صدوق يعني كان فاضلا وكثير الحديث. طيب الحسين بن عيسى القومسي البسطامي ترى مسألة. طيب قال حدثنا يزيد ابن هارون من أعلام السنة. يزيد ابن هارون أنت علماء السنة يهبط تعدك راكوا بسالير. قال أنبأنا شريك أيوة سيتله مسألة العلة سبأتوا لك كده تأسامه ما شاء الله مع حديث الشيخ الألباني رحمه الله صنع ديتيل دلهم بابني ترس دي تنكب مسألة دلهم حديث حديث إني مسألة دي شريك ابن عبد الله ابن أبي شريك القاضي شريك النخعي الكوفي القاضي أبو مسألة دي جم ضعفه يحيى ابن سعيد القطان ضعفه بكن يحيى ابن سعيد القطان يحيى ابن معين بون سبب bila Yahya ibn Ma'in pergi kepada Syarik, Syarik yang meninggal tahun 178 Hijrah. Syarik ni, dia seorang alim. Tapi masalah dia, kana yukhallitu kathiran. Sebab itulah, Al-Imam Duri wa ibn Ma'in, bila pergi kat dia, mereka kata, aradna an asma' yani kata Imam Yahya ibn Ma'in, dia kata, aku aradtu an asma' minka ahadithak. Yahya ibn Ma'in, dia nak dengar hadis-hadis daripada Syarik, Syarik ibnu Abdullah Al-Qadhi ni. Dia kata aku nak dengar hadis awak. Aradtu an asma' minka ahadith. Qal fa qal wallahi qad ikhtalatat 'alayya ahadithi wa ma adri kayfa hi. Jadi Syarik sendiri kata aku dah ikhtalatat, yani aku dah campur aduk, aku tak ingat balik. Aku tak ingat hadis-hadis aku. Wa ma adri kayfa hiya. Fa alaha 'alayhi Abu Ubaidillah. Ada seorang di kalangan ulama hadis nak juga dengar hadis dia. Faqal hadithna bima tahfaz wada' ma la tahfaz. Bagi tahu kami hadis-hadis yang engkau hafal, tapi yang engkau tak hafal tinggal. Faqal akhafu an tujarra hadithi wa yudraba biha wajhi. Kenapa Syarik, Al-Syarik Al-Qadhi rahimahullah, dia alim hadis tapi dia peringkat umur dia akan nyanyuk, dia tak ingat. Dan sebab itulah saya kata antara masalah hadis dhaif, bukan masalah perawi yang penipu. Kadang-kadang perawi dia baik, thiqah, walakinahu dha'iful hifz atau ikhtalata alayh. Dia mula apa? Hadis dia mula bercampur aduk. Hadis ini bercampur aduk, jadi dia tak tahu mana yang sahih, mana yang dha'if. Kadang-kadang yaqlibul hadis wa yaqlibul matn. Kadang-kadang matn hadis dia terbalik. Sanad ini letak ke hadis, jadi campur aduk. Maka ulama perawi seperti ini, ulama dipanggil يعني اختلط في آخر عمره اختلط يعني ده مولا نيانيو حفلا دي تأكوات ماكا حديث إني أكن جدي ضعيف كرانا ده سوغن براوي خلط أو اختلط سبعتو لك كانت يحيى ابن سعيد القطان رأيت في أصول شريك تخليطا أكو بلا تنغو حديث شريك ابن عبد الله النخعي بلا تنغو دلم أصول حديث دي بانيا حديث ين تشامبو أدو أكو تبأس تنغل وقال أيضا مشهور كان مشهورا بالتدليس دي ده مسألة تدليس وقال المروذي قلت لأحمد ابن حنبل يحيى ابن سعيد القطان إيش كان يقول في شريك إمام المروذي كاتك بعد إمام أحمد أبو بدأ يحيى كنابو يحيى ابن سعيد القطان ترلالو كرس تريمو حديث شريك ابن عبد الله القاضي قال كان لا يرضاه إمام أحمد كاتك يحيى ابن سعيد القطان تريمو حديث شريك وما ذكر عنه إلا شيئا على المذاكرة حديثين سوسة وقال علي ابن المديني عنه
قدم شريك من كان فقيد لي لو أتيته فقلت لو كان بين يدي لو كان بين يدي ما سألته عن شيء. Jadi kita tengok Yahya ibn Sa'id al-Qattan tak terima syarik. Yahya ibn Ma'in tak terima. Ali ibn al-Madini dia kata kalau syarik ibn Abdullah al-Qadhi ni datang ke aku depan tangan aku, aku tak ambil hadis dia. Jadi subhanallah teman-teman yang dirahmati Allah, itulah yang saya selalu ajak korang. Bila hadis ini ada seorang perawi yang nyanyuk ataupun tak boleh pakai hadis dia, bukan dia siqah, dia alim, dia qadhi, tapi hafalan dia tak boleh pakai, maka hadis ini akan jadi daif. Dan bila hadis ini daif, kita ingat tak? Baik, saya nak ingat tak semalam saya kata apa? Ingat tak baru ni saya kata apa baru ni? Semalam. La tubna al-ahkam 'ala al-ahadith ad-da'ifah. Awak tak boleh nak membina hukum sebagai ilmu fiqh. Ha, ni yang saya nak ingatkan balik. Kalau awak seorang yakni katakan kalau ulama fiqh, mereka tak boleh nak membina sebarang hukum halal dan haram dan sunnah ataupun bukan sunnah atas hadis yang telah ada kelemahan dalam hadis ini. Jelas ke tak? Kan kita dah sebut sebelum ni seperti mana pendapat Imam Al-Bukhari, pendapat Imam Imam Al-Maliki Al-Qurtubi, Ibn Al-Arabi Al-Maliki Al-Qurtubi rahimahumullah qal la yu'tamadu 'ala al-ahadith ad-da'ifah abadan fi al-ahkam. Ingat tak? Ingat? La yu'tamad. Semua ulama sepakat. Barakallahu fikum akhi Osman, terbaik. Semua ulama sepakat bahawasanya kalau hadis dhaif, bagaimana kita nak mendirikan hujjah at-tahliyah? Jadi hadis Yazid ibn Harun, walaupun yani sebab saya tengok Al-Husain bin Isa Al-Qumasi Al-Bistami thiqatun hujjah kathir muhaddith qal haddathana Yazid ibn Harun, Yazid ibn Harun min ulama as-sunnah qal anba'na syarik, rupanya masalah syarik, syarik kana yukhallit masalah, tapi syarik ada ulama ambil dia bila syarik idha tubi'a alaih yu'khad bi hadithi, syarik boleh ambil hadith dia bila idza tubi'a alayh, yani kalau ramai ulama bawa hadis yang sama dengan syarik maka kita boleh. Tapi masalah hadis ini satu-satunya yang ambil daripada Asim ibn Kulayb adalah syarik. Asim ibn Kulayb tak ada masalah, ayah dia Kulayb tak ada masalah. Masalah syarik satu-satunya orang yang ambil hadis ini daripada Asim, dan tidak ada seorang perawi hadis yang lain yang menyokong syarik dalam riwayat ini, yani riwayat yang sajada Rasulullah SAW jika sajada wada'a rukbatayhi qabla yadayhi. Rasulullah, hadis Rasulullah SAW bila dia sujud akan letakkan lutut sebelum tangan, maka hadis ini rupanya hadithun da'if. Jadi sekarang ni saya nak tanya, saya nak tengok siapa yang faham. Barakallahu fikum. Naam, siapa yang faham hadis, siapa yang faham manakah sunnah Rasulullah SAW? Mengikut penjelasan yang saya bagi, manakah sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Adakah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam turun atas tangan dulu sebelum lutut, ataupun Rasulullah dahulukan lutut sebelum tangan ketika sujud? Saya nak tengok jawapan sahabat. Teman-teman, kalau korang faham apa yang saya bawa, insya-Allah maksudnya korang akan betul-betul ikut kuliah saya. Assalamualaikum Ustaz Tuan Syekh. Okay, Zalhaimi. Okay, Zalhaimi, kalau awak kata dah faham, manakah sunnah Rasulullah? Barakallahu fik Aril. Naam, tangan dulu. Ya salam, terbaik Aril. Ini faham. Okay, ayah cu, tangan dulu. Naam, barakallahu fik. Sebab saya bagi kesimpulan insyaAllah kuliah hari ini, kenapa sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sujud mulakan tangan dulu, dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam larang kita sujud seperti larang kita sujud seperti unta? Sebab hadis Abu Hurairah yang saya sebut tadi, iaitu hadis Abu Zinad diambil daripada Hermes yani Al-A'raj, hadis Sa'id ibn Mansur rawahu Nisa'i. Sa'id ibn Mansur daripada sanad dia akan pergi kepada Muhammad ibn Abdullah ibn Hasan An-Nafs az-Zakiyyah. Muhammad ibn Hasan telah dengar daripada Abu Zinad, dan Abu Zinad telah ambil daripada Al-A'raj, dan Al-A'raj telah dengar daripada Abu Hurairah. Maka hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suruh kita turun atas tangan dulu ketika sujud, hadithun sahihun qawi, dan saya telah buktikan bahawasanya Muhammad ibn Hasan, Muhammad ibn Abdullah ibn Hasan ibn Ali rahimahullah, dia telah dengar
sah dengar dia, kedengaran dia daripada Abu Zinad, dan sanad ini sanad yang sangat kuat. Maka hatta hujjah Ibn Al-Qayyim rahimahullah, bukan kata maksudnya saya nak tunjuk saya ni hebat, oh muhib Arab Syria boleh boleh melawan Ibn Al-Qayyim. Tak, tuan. Ibn Al-Qayyim rahimahullah alim, tapi hujjah dia tak kuat. Walaupun dibawa 7 ataupun 8 perkara yang yang menunjukkan bahawasanya hadis Abu Hurairah tak sahih, dia menyokong hadis daif. Sebab tu saya kata, kita bukan nak sokong satu pihak atas satu pihak. Barakallahu fikum, masya-Allah. Naam, Ainun, Ainun dah faham, Ruzdi dah faham. Minta-mintalah kuliah ni di-share, disebarkan supaya kita menjadi umat ilmu. Kita menjadi umat yang mencari ilmu, bukan mencari berbalahan, bukan mencari ta'asub buta tuli, bukan kita nak cop orang lain Wahabi. Ah, dia ni sujud atas tangan dulu. Tak. Kalau awak cop Wahabi, tapi Saudi tak ikut sunnah Rasulullah dalam bab ni. Dalam bab ni lah. Kalau kita tengok imam-imam di Saudi, dia memilih Ibn Al-Qayyim. Mereka memilih hadith Wa'il Ibn Hajar. Mereka sujud atas lutut. Mereka turun atas lutut baru tangan. Jangan kita nak tuduh mereka, oh Wahabi. Dah. Jangan, tuan. Kenapa kita nak tuduh dia melulu? Dia ambil pendapat ni, wallahu a'lam. Mereka ijtihad. Mungkin mereka mereka kata hadis Wa'il Ibn Hajar, walaupun ada syarik, tapi mereka ambil pendapat syarik. Walaupun syarik seorang perawi yang telah ikhtilat, dan dalam hadis ini satu-satunya dia diambil pada Asim Ibn Kulayb. Tak ada, kalau awak cari semua hadis, tidak ada riwayat yang menyokong riwayat syarik yang ambil pada Asim. Kalau katakanlah, katakan syarik tak ambil, katakan datang seorang lagi perawi di zaman syarik, siapa? Katakan datang Syu'bah. Qala Syu'bah, sami'tu Asim Ibn Kulayb yuhadithu an abihi an Wa'il. Masa itulah hadis akan jadi kuat. Sebab Syu'bah taba'a syarik. Ini panggil al-mutaba'at. Barakallahu fikum. Jelas ya Allah. Tapi satu lagi isu yang orang ramai tanya saya, insyaAllah saya kena terangkan. Isu salat witir. Seorang hamba Allah telah salat witir. Barakallahu fikum zi. Waalaikumsalam. Seorang sahabat kita telah salat witir awal malam. Okey? Kita pergi ke bab witir sekarang ni. Dalam sunan Sunan At-Tirmidhi rahimahullah disebut sangat jelas. Baik. Ada seorang hamba Allah, dia telah salat witir pukul 1. Tiba-tiba dia bangun. Dia dah semayan tarawih, semayan qiyamul lail, kemudian dia semayan satu rakaat witir, lepas tu dia tidur. Waalaikumsalam. Kalau menepati sunnah yang kuat, tangan dulu. Barakallahu ahsan Muhammad Iqbal. Masya-Allah, barakallahu fik. Alhamdulillah. Wallahi teman-teman, saya bukan nak ta'assub mana-mana pihak. Saya tak ada ta'assub. Saya mencari sunnah Rasulullah SAW. Ya betul. Ya betul Amir. Saya sedih. Kalau boleh tak ayah sebut nama ustaz ni. Tak nak, kita tak nak mengumpat. Tapi andanya dia dapat hidayah. Sebab dia masalah dia ni, dia menunjukkan kejahilan dia. Menunjukkan kejahilan dia. Saiful Nazirah. Ini saya. Tak apa, Saiful. Saya tak akan suruh orang ikut. Ini bukan pendapat saya. Ini pendapat Imam Malik rahimahullah. Imam Malik kana yara as-sujudu 'ala al-yadayn awalan. Imam Malik rahimahullah dalam bab ni dia sangat hebat. Sebab apa? Sebab dia tahu hadis Abu Hurairah yang dipertikai oleh Ibn Al-Qayyim rahimahullah. Hadis Abu Hurairah yang kita sebut tadi, iaitu riwayat dia, Sa'id bin Mansur bawa sanad yani qala hatta an Muhammad ibn Abdullah ibn al-Hasan, Muhammad ibn Abdullah ibn al-Hasan ibn Ali an-nafs az-zakiyyah sami'a min ibn Abi Zinad. Dan Imam Malik dengan Ibn Abi Zinad, Imam Malik rahimahullah dengan Ibn Abi Zinad dia rapat, dia sahabat. Dan Imam Malik tahu bahawasanya Muhammad an-nafs az-zakiyyah. Dan untuk pengetahuan semua, Imam Malik rahimahullah antara ulama yang menyokong Muhammad an-nafs az-zakiyyah. Tapi Muhammad ibn Nafs az-zakiyyah ni dia telah terbunuh di zaman Khalifah Al-Abbasi. Sebab dia digunakan oleh Syiah dan diletakkan nama dia, sehingga rahimahullah Muhammad ibn Abdullah ibn al-Hasan telah terpotong kepala dia. Sebab Abbasi tak akan membenarkan mana-mana keturunan Ali untuk bangkit dan mendirikan khilafah lain. Sebab politik bahaya, tuan. Sebab tu ni politik bahaya sangat. Politik, kadang-kadang mereka tak akan kenal cucu cici Rasulullah, mereka tak kenal. Itulah ustaz ni, Allah. Kita minta doa kepada Allah supaya Allah bagi dia hidayah. Wallahi saya kesian kat ustaz ni.
Saya kesian sangat kat ustaz ni. Dia hentam Ibn Taymiyyah. Dia hentam tam, dia hentam buta tuli. Orang panggil, minta maaf kata ni tak elok, tapi hentam, dia orang panggil babi buta. Membabi buta, bahaya. Kalau awak katakan negeri tersebut Wahabi, saya tak nak sebut negeri yang dihentam. Tapi mereka ni ada di kalangan ustaz mereka, ada yang gunakan tangan dulu. Ada di kalangan mereka sujud atas. Saya bukan nak pertahankan negeri tersebut, tak. Sebab saya dengan mereka banyak minta tak setuju, antaranya Saf. Mereka lah yang buat, tak nak cakap lah. Tapi saya tak setuju dengan mereka dengan berbagai isu. Tapi saya, yep. Okay. Nak masuk waktu, ya. Tengok sahabat hari ini, matahari. Kenapa matahari dah? Tengok. Itulah menunjukkan teman-teman, satu isu. Bagaimana jangan ikut masa. Ya, Bapak datang. Sorry, Bapak. Jangan kita ikut masa azan ni, azan maghrib, tidak terikat, tidak tergantung kepada waktu. Maksud saya, tidak terikat dengan jam. Waktu dia dengan, okey, sekarang ni pukul apa? Tengok. Sekarang ni pukul 7. Tengok kebenaran. Sekarang ni pukul 7, okey? Tapi pukul 7, matahari, matahari sebenarnya nak terbenam dah ni. Tengok. Tak nampak dah tempat saya. Matahari tu nampak dia cahaya sikit lah. Ni matahari. Okey, ni matahari. Okey. Ni pukul 7. Maksudnya, wallahualam, dalam 7 suku, mungkin dah boleh buka puasa. Kenapa? Sebab, ikhwani, ikhwani al-ahibah, matahari, kalau dah terbenam, dah buka puasa. Tak kira pukul 7 ke, pukul 6 ke, yang penting matahari. Sebab kadangkala waktu jam ni, dia tidak menepati, buka puasa. Sebab tu Rasulullah SAW qal, apa? Iza adbara al-lail, iza aqbala al-lailu minha huna. Rasulullah SAW tunjuk dengan jari tunjung kepada timur. Iza aqbala al-lailu minha huna. Bila dibelah-belah timur, datang malam. Dan belah barat, siang lari, beralih. Iza aqbala al-lailu minha huna, wa adbara al-naharu minha huna. Siang dah lari daripada situ, belah barat. Siang dah lari. Wa gharabat asy-syams faqad aftar as-shaim. Dan matahari terbenam sepenuhnya, maka dah masuk waktu berbuka puasa. Tak kira pukul 6 ke pukul 7, 7 suku, 7 10. Yang penting matahari terbenam. Okey. Sebab itulah kita tengok mereka pukul 7. 19 permulaan hari Ramadan yang pertama, 7:19 dah kita dengan azan, sedangkan matahari masih ada cahaya lagi. Kenapa mereka salah? Sebab mereka ikut jam, tak ikut matahari. Jangan ikut jam, ikut matahari. Kalau boleh tengok. InsyaAllah. Barakallahu fikum. Ilmu tanpa jam terbaik, akhi Muhammad Aizat. Barakallahu fikum. Uhibbuka fillah. Barakallahu fikum. Naam. Ahsan Muhammad Aizat. Ya salam. Kemah demo ni. Cara umat terdahulu. Okey, insyaAllah. Saya rasa cukup setakat ni sebab rasanya saya kena buat beberapa perkara sebelum buka puasa. Barakallahu fikum. Dan saya sayang korang semua. Semua yang cari kebenaran, jangan ta'asub. Jangan ta'asub mana-mana negara. Jangan ta'asub mana-mana negeri. Jangan ta'asub buta tuli. Dan sentiasa mencari sentiasa mencari kebenaran. Kebenaran. Tak kira. Mungkin hari ini saya cakap betul. Esok lusa mungkin saya cakap salah. Cari kebenaran. Dan belajar ilmu hadith. Sangat, sangat, sangat penting. Tanpa ilmu hadith, kita huru-hara. Tanpa ilmu sanad, kita huru-hara. Tanpa ilmu sanad, kita dengan syiah sama. Carilah ilmu hadith. Belajar apa itu hadith da'if. Apa itu hadith muttarib. Apa itu hadith maqtu'. Apa itu hadith syadh. Apa itu hadith yutaba' alaih. Apa itu hadith. Apa itu perawi da'if. Apa itu perawi mukhalid. Apa itu perawi kathab. Carilah. Wallahi, saya setiap hari belajar. Tengok nota yang saya buat mengenai perawi. Saya sekarang ni hafal perawi penipu. Supaya saya pun tahu. Tengok. Ni minal wadda'ain alladhina syahidu ala anfusihim bilkathib. Ni antara perawi wadda', perawi pemalsu hadis, Ziyad ibn Maimun, Mu'alla ibn Abdul Rahman al-Wasiti. Saya tulis Amr ibn Musa. Sebab saya nak kenal mereka ni yang menipu atas nama Rasulullah, supaya saya berhati-hati. Ni ba'd al-khawarim allati taqdah fi muru'at. Belajarlah hadis sahabat, wallahi penting. Dan itulah masalah kita sekarang ni. Bayaran yang kita bayar bila kita belajar ilmu hadis dan sebarkan ilmu sunnah, bayaran akan ada ulama jahil, ustaz-ustaz jahil yang akan tuduh kita sebagai Wahabi. Wala haula wala quwwata illa billah. Taqabbalallahu ta'atakum wa iftaran syahian insyaAllah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.